بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini Allah pertemukan kita sekali lagi, mengizinkan untuk kita duduk di dalam kuliah kita untuk mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah, yang disusun oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Ta'ala, yang membuatkan 27 perbahasan yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Nabi SAW, yang hendaknya kita semuanya mempelajarinya, dan dengan itu dapat kita menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW dalam kehidupan keseharian kita, sehinggalah kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai salah satu daripada bukti kecintaan kita pada Nabi SAW. Dan dengan itu maka kita akan mendapat pengampunan dan akan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita masih lagi berada pada bab yang ke-6, iaitu pada membicarakan tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan zikir-zikir setelah solat fardu. Dan kita berhenti pada muka surat 182, iaitu pada zikir yang ketiga. Kita akan memasuki zikir yang ketiga setelah solat fardu, di mana zikir yang pertama telah berlalu, iaitu astaghfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kemudian disusuli dengan zikir yang kedua, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi mikal jadd. Jadi dua zikir ini telah kita selesaikan, dan kita telah menjelaskan faedah-faedah yang terkandung di dalam zikir yang agung ini. Maka hendaknya kita sudah menghafalnya, dan hendaknya kita sudah mula mengamalkannya, bagi yang pertama kali mengetahui dan mempelajari tentang zikir-zikir yang sabit, yang sahih daripada Nabi SAW. Dengan itu mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Dan insya-Allah zikir yang ketiga pada malam ini, iaitu pada muka surat 182. Baik, zikir yang ketiga berkata pengarang Hafizahullah Ta'ala, kemudian membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah
lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Baik. Zikir ini ya, pada sebutan yang awal adalah sama dengan zikir sebelumnya, yaitu pada baris la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Adapun lafaz seterusnya, maka zikir yang ketiga ini ya mengandungi lafaz yang baru, yang berbeza, yaitu disambung dengan la haula wala quwwata illa billah dan seterusnya. Jadi zikir ini bermakna tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah semata-mata dan tidak sekutu baginya. Ini adalah ikrar, ya, penegasan semula, pengukuhan, iaitu seorang hamba mentahqiq tauhidnya kepada Allah Ta'ala. Seolah-olah seperti yang memperbaharui, mengingati dirinya tentang kewajipannya kepada Allah Ta'ala, iaitu ya, tidak sekali-kali menjadikan Tuhan-Tuhan selain Allah di samping Allah sebagai yang diibadahi. Iaitu dia benar-benar meletakkan dirinya bertauhid, ya, tauhid yang sempurna, iaitu segala kerja buatnya yang berkaitan dengan ibadah semuanya dilakukan ya kerana Allah Ta'ala dan di atas ya caranya yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Dan pada masa yang sama tidak sekali-kali menyekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu apapun. Dan itu adalah ya perkara yang wajib sepanjang usia seorang hamba sampai dia mati. Dan itu juga merupakan syarat untuk dia nanti di negeri akhirat dapat bertemu dengan Allah Ta'ala. Sebagaimana yang Allah terus sebut di banyak ayat. Ya, contoh dalam ayat yang terakhir pada suratul Kahfi, yaitu ayat yang ke-110, Allah Ta'ala mengingatkan kita, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihah wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Ya, maka barang siapa yang berharap, berhajat untuk bertemu dengan Allah Ta'ala, di mana? Di negeri akhirat, di padang mahsyar dan di dalam syurga. Ya, apa syaratnya? Maka hendaklah dia melakukan amal-amal yang soleh. Barang siapa yang berharap untuk bertemu ya dengan Allah, berharap bertemu dengan wajah Allah, maka hendaklah dia melakukan amal-amal yang soleh dan dia sesekali tidak melakukan kesyirikan sesuatu apapun ya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ini adalah lafaz, yaitu dan baginya kerajaan dan baginya pujian dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Ini adalah penetapan ya, dari seorang hamba bahawa Allah Ta'ala itu dia adalah Rabb, ya, dari sisi apa? Mentauhidkan Allah dari sisi ar-rububiyah. Allah Ta'ala memiliki kerajaan dan baginya pujian, ya, dan dia maha berkuasa terhadap segala sesuatu, yaitu mentauhidkan Allah dari sisi rububiyah dan mentauhidkan Allah dari sisi al-asma' was sifat, yaitu Allah dia hanya satu-satunya yang berhak diberikan pujian. Itu adalah ibadah, ya, wajib sebagai seorang hamba memuji Rabbnya di atas segala nikmat kurniaannya. Ya, sebab itu Nabi SAW mengajar kita bagaimana untuk mengucapkan syukur kepada Allah. Alhamdulillah, ya, dalam segala keadaan. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, dan berbagai lagi bentuk-bentuk yang diajar oleh Nabi SAW sebagai bentuk pengagungan, pemuliaan di atas segala kurnia nikmat Allah kepada kita yang tak terhitung banyaknya. Ya, dan membuat penegasan dari sisi ar-rububiyah, Allah dia maha berkuasa. Ya, Allah adalah al-qadir, dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, kemudian la haula wala quwwata illa billah, tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Ini menunjukkan bahawa kita tidak ada apa-apanya. Ya, kita tidak ada kekuatan, kemampuan, kita adalah seorang yang fakir, maka segala kerja buat kita semua sangat berharap, bergantung kepada pertolongan, bantuan daripada Allah Ta'ala. Ya, kemudian la ilaha illallah, tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah. Ini penegasan sekali lagi, ya, mengingatkan kita sekali lagi. Ya, sebab itu akidah ini adalah perkara yang menjadi pakaian bagi setiap mukmin di sepanjang usianya dalam segenap kehidupannya. Ya, sepanjang tarikan nafasnya, keluar nafasnya sampai berhenti, mesti berjalan di atas perkara yang satu ini. Kerana perkara yang satu ini adalah kunci, ya, kunci kewajipan seorang hamba ya untuk mendapat redha Allah Ta'ala, yaitu dia mengikrarkan, dia membuktikan dengan
Ya, ibadahnya hanya semata-mata kepada Allah. Sebab itu musuh yang paling utama terhadap tauhid yang Allah sangat murka adalah syirik. Ya. Dan kami tidak beribadah kecuali kepadanya. Ini membuang dan menafikan seluruh sebab-sebab ya, yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Yaitu seperti ya, riya, ujub, takbur, menunjuk-nunjuk ya, untuk mendapatkan kepentingan tertentu, ada sebab-sebab tertentu dan sebagainya yang semuanya bukan sebab kerana Allah Ta'ala, maka itu dilarang. Dan sebab itu kita hendaknya membuat penegasan. Ya. Kemudian lahun ni'matu walahul fadlu. Ya, baginya nikmat, anugerah dan pujian yang baik. Ya, baginya nikmat, anugerah dan pujian yang baik. Ya, ini kita memuji Allah Ta'ala bahawa nikmat, ya, anugerah, ya, semuanya adalah daripada Allah Ta'ala. Ya, kita dapat semuanya. Ya. Semuanya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah yang mengurniakan kepada kita. Ya, milik Allah semua nikmat, miliknya semua kurnia, dan miliknya semua pujian yang bagus-bagus. Jadi ya, perkara ini adalah mengingatkan kepada kita bahawa segala usaha kita semuanya adalah daripada kurniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, maka dengan itu mengingatkan kita segala nikmat Allah bagi kita, kekayaan dan sebagainya, ya, tak lain dan tak bukan sebagai salah satu bentuk ujian Allah Ta'ala pada kita. Sama ada kita orang menjadi orang yang bersyukur. Tanda bersyukur adalah iaitu tetap istiqamah, bahkan lebih bersungguh. Sebagaimana bersungguhnya kita dalam mencari nikmat dunia, lebih bersungguh lagi kita dalam mensyukuri nikmat Allah dengan melipat gandakan amal-amal ketaatan. Jangan sebaliknya. Kebanyakan kita bersungguh-sungguh dalam urusan dunia, menghabiskan usianya siang malam demi untuk meraih dunia, menimbul kekayaan, kesenangan dan kemewahan. Ya, namun sedikit sekali masa yang dia luangkan untuk menimbun, iaitu pahala untuk bermanfaat bagi negeri akhiratnya. Maka jangan seperti itu. Maka hendaklah kita menjadikan akhirat itu sebagai perkara yang diutamakan. Ya, dunia itu perkara yang mengikutinya. Jangan ya, agama yang mengikuti dunia. Hendaklah dunia itu yang mengikuti agama. Sebab itu Allah ingatkan kita, ya, wabtaghi fima ataqallahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi, dan carilah apa yang dipersiapkan oleh Allah Ta'ala, yang disediakan untuk kamu di negeri akhirat. Allah perintahkan kita buat persiapan. Cari persiapan, buat persiapan untuk negeri akhirat terlebih dahulu. Kemudian barulah jangan lupa apa yang ya, disediakan oleh Allah Ta'ala di dunia ini. Jadi mana yang lebih utama? Akhirat. Dunia ini hanya sebagai wasilah, perantara, ya, sebagai sarana untuk kita mencapai tujuan akhir kita, iaitu negeri akhirat. Maka jangan diterbalikkan. Ya, jangan ya, kita sacrifice, kita korbankan akhirat kita untuk dunia yang fana, dunia yang semu. Maka ini sungguh ya, menunjukkan betapa salahnya cara berfikir, salahnya cara kita bertindak, dan salahnya cara kita bersikap. Ya, jangan jadi seperti orang-orang kafir yang salah di dalam menempatkan keutamaan dan tujuan. Ya, namun kenyataannya banyak di kalangan umat Islam yang cara fikirnya, pola fikirnya, pola tindakannya, pola sikapnya seperti orang kafir. Bahkan lebih parah dari orang kafir. Sangat tamak dengan dunia, rakus, sehingga tidak yang mengindahkan ya, jalan itu halal atau haram. Semuanya. Yang penting ya, the end justify the mean. Tu tak kisah. Dia janji bertelamat, dapat apa cara pun semuanya beres. Maka ini adalah satu kaedah ya, timbangan yang salah dari sisi syariat. Jadi ingat, Allah bagi nikmat kita tak terhitung banyaknya, maka hendaklah kita gunakan nikmat itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sebagaimana perkataan para salaf, kullu ni'matin la tuqarribu minallah fahiya baliyah. Apa saja nikmat kurniaan Allah Ta'ala kepada kamu, kalau nikmat itu tidak mendekatkan kamu kepada Allah, maka sungguh itu satu malapetaka, musibah. Ya, dan betapa banyak musibah itu menimpa sebahagian besar daripada ya, umat Islam. Ya, maka semoga Allah menyelamatkan kita. Sebab itu bila kita berzikir ini akan mengingatkan kita kembali ya, atas kealpaan kita dalam kehidupan harian. Jadi zikir-zikir ini kalau difahami, ya, dihayati, ya, dijiwai, maka tentu akan mengingatkan seseorang supaya jika dia telah tersilap, terkesima dengan dunia, tersibukkan dengan dunia, terlalai, maka dia akan kembali untuk membetulkan dirinya. Ya, recalibrate, reposition, refresh, readjust.
Ya, supaya dia berjalan balik di atas jalannya yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Ya. Kemudian ya ditegaskan kembali, la ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Ya, tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah, dengan memurnikan ibadah hanya kepadanya meskipun orang kafir tidak menyukai. Lihat, dalam zikir ini ada 3 kali la ilaha illallah di awal. Ya, kemudian ya, la ilaha illallah yang kedua. Kemudian yang ketiga, la ilaha illallah. Ada 3 kali diulang. Dan di selanya lagi banyak berkaitan dengan, iaitu tauhid al-uluhiyah. Wala na'budu illa iyyah. Ya, 4 dah situ. Ya. Dan banyak lagi di sini. Jadi zikir-zikir ini merupakan perwujudan, yaitu tentang ya, agar seorang hamba itu tegas, tetap istiqomah di atas tauhid. Sebab itu inti daripada ibadah seseorang itu adalah tauhid. Daripada tauhidlah lahirnya pelbagai buah. Ya, ibadah yang sempurna, akhlak yang sempurna, muamalah yang sempurna, sudut pandang yang sempurna, tindakan yang sempurna, cara bersikap yang sempurna. Dan ini semuanya ya adalah kembali kepada peringatan Allah Ta'ala menerusi zikir-zikir yang kita baca. Sebab itu betapa besarnya faedah ini. Sebab itulah seseorang jangan hendaknya dia terlalaikan daripada berzikir, ya, iaitu dengan zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW sesudah solat ini, dengan penghayatan, dengan pemahaman, dengan pengamalan. Baik, selesai secara ringkas ya 2 zikir yang sangat agung yang memiliki wajah yang sama di awalnya, kemudian ya selepasnya berbeza, ya, namun saling berkaitan di antara zikir yang kedua dan zikir yang ketiga ini. Kemudian membaca zikir ya seterusnya ini sebanyak 10 kali setelah solat subuh dan maghrib. Ini khusus untuk solat subuh dan maghrib. Bacalah zikir ini 10 kali, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tengok, zikir ini juga diawali dengan tauhid. La ilaha illallah, yaitu tauhid al-uluhiyah, tauhidul ibadah. Ya. Tidak ada ilah, yakni Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah Ta'ala semata-mata. Sebab apa peringatan ini banyak diulang-ulang? Ya, di dalam solat, di luar solat, dan pelbagai keadaan. Sebab manusia lalai dari kewajipannya yang satu ini. Mereka banyak disibukkan dengan mengganti ya Tuhan, iaitu Allah Ta'ala, dengan Tuhan-Tuhan berdasarkan ya akal mereka, hawa nafsu mereka. Ada di antara mereka mempertuhankan apa? Hawa nafsu. Ada di antara mereka mempertuhankan harta benda, kekayaan. Ada di antara mereka mempertuhankan ya pangkat jawatan. Ya, pangkat jawatan itulah yang dia kejar, itulah yang dia pertahankan. Ada orang menjadikan Tuhannya adalah apa? Yaitu ya dirinya sendiri. Ya, sibuk dengan kehebatan diri, kecantikannya, ketampanannya, dan pelbagai lagi. Ya, ini di antara bentuk-bentuk Tuhan yang dijadikan Tuhan ya di samping Allah Ta'ala, sehingga mereka lebih tersibukkan dengan Tuhan-Tuhan tersebut. Ya, sehingga mereka lupa kepada Allah Ta'ala. Jadi zikir ini mengingatkan kita tentang perkara yang satu ini. Tugas hakiki kamu ya wahai manusia adalah yaitu menegakkan tauhidul ibadah, yaitu tidak ada Rabb yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah Ta'ala. Kerana kenyataannya ramai orang mengambil Tuhan-Tuhan selain daripada Allah Ta'ala untuk diibadahi, untuk ditaati, untuk untuk ditunduki, untuk didengar segala kata-katanya, dan tidak ada sekutu baginya. Ini penegasan, jangan sekali-kali mengadakan sekutu bagi Allah. Baginya kerajaan dan baginya pujian. Dialah yang menghidupkan ya orang yang sudah mati atau memberikan ruh pada janin yang akan dilahirkan. Ya, dialah yang menghidupkan dan mematikan. Dia maha kuasa atas segala sesuatu. Mengingatkan kepada satu perkara, kita ini hidup di atas ihsan Allah Ta'ala. Kita ini mati atas ketentuan Allah. Ya, kita tetap akan mati. Ya, jadi apabila kita ini akan dimatikan oleh Allah Ta'ala bila sampai masanya, maka sebelum kita mati, pastikan kita isi kehidupan kita ini dengan perkara-perkara yang akan memberi manfaat ketika kita berdiri di hadapan Allah di negeri akhirat. Kerana ayat-ayat Quran banyak membicarakan tentang penyesalan orang-orang yang telah mati.
Ya, walaupun di dunia dia ahli ibadah, ahli taat, tetap juga dia menyesal kerana banyak amal ibadah yang dia terlalaikan. Dan setiap orang pasti akan melalui peristiwa tersebut, akan merasai farji' na'mal salihah inna muqinun. Maka kembalilah kami, ya, farji' na'mal, untuk kami beramal. Ya, amal apa? Amal soleh. Sekarang kami telah menyaksikan. Tapi di situ, ya, tidak ada lagi peluang untuk berundur, untuk kembali ke dunia, kerana telah berpindah alam, alam barzakh. There is no way out. You cannot go back, ya, pada masa lalu. Tak boleh lagi dah. Allah telah terangkan seluruh peristiwa yang bakal kita hadapi. Dan peristiwa itu adalah peristiwa yang nyata, yang pasti. Allah telah bring forward, bawa peristiwa ke depan, actual future happening, bawa ada di zaman kita ni. Sepanjang hari kita tahu. Namun berapa ramai orang yang, ya, beriman dengannya dengan sungguh-sungguh dan membuat persiapan. Kerana orang tertipu dengan apa? Panjang angan-angan, dia akan hidup lagi, lambat lagi mati. Dan sebab itu Allah menyebutkan, ya, dalam zikir ini, dialah yang menghidupkan dan dialah yang mematikan. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dalam surah Al-Mulk ayat ini. Dialah Allah Ta'ala, ya, allazi khalaqal mauta wal, ya, yang menciptakan kematian dan kehidupan. Apa tujuan Allah menciptakan kehidupan, kematian ini semuanya? Silih berganti. Dulu kita tidak ada, berada di alam ruh, istilahnya mati. Kemudian hidup, lahir ke dunia. Kemudian sampai masanya mati. Kemudian hidup di alam barzakh. Ya. Kemudian dibangkitkan daripada kubur. Kemudian dihidupkan di negeri akhirat. Dan hidup selama-lamanya. Hidup selama-lamanya itu, ya, kemana hidup kita itu? Adakah hidup yang penuh dengan nikmat syurga, atau hidup yang penuh dengan azab ke neraka? So life is a choice. We only have two choices to choose. Which one you want to choose? Jalan nak menuju kebahagiaan syurga, atau jalan nak menuju, ya, perkara yang mendatangkan penyesalan, ya, jalan yang penuh dengan azab, iaitu dibakar dengan api yang sangat panas yang tak terperi di dalam neraka. Dua pilihan saja. Kamu pilih di antara satu yang mana kamu inginkan. Kalau dalam urusan dunia kita pandai pilih. Kamu nak kaya ke nak miskin? Semua orang akan pilih untuk jadi kaya. Kamu nak sihat ke nak sakit? Semua orang, ya, sama ada yang tak sekolah atau sekolah, cerdik atau bodoh, pasti nak pilih sihat. Betul kan? Tak ada orang nak pilih sakit. Ya. Jadi pilihan-pilihan ini di dunia semua manusia cenderung pada kebaikan. Tapi sayang, ya, yang sementara itu mereka bersungguh. Tapi yang kekal di negeri akhirat, mereka tidak bersungguh. Buat indah tak indah. Kenapa? Kerana yang di dunia ini mereka nampak dan mereka boleh nilai dengan akal, dengan panca indera. Dapat ditangkap dengan mata, dapat didengar dengan telinga, dapat dirasa dengan tangan, dapat dirasa dengan lidah. Tetapi pilihan untuk di negeri akhirat tak dapat ditangkap oleh seluruh panca indera itu. Hanya dapat ditangkap dengan apa? Dengan iman. Ya, dengan iman. Jadi inilah dia. Sebab tu Allah menyeru dalam Quran orang-orang beriman. Beruntung orang beriman ini. Kenapa? Mereka memanfaatkan iman mereka itu yang berada di dada mereka. At-taqwa hahuna. Ya, dengan itu mereka selamat dan mereka buat persiapan. Ya, semoga kita menjadi orang yang pandai dalam membuat keputusan, membuat pilihan, dan hendaklah pilihan kita itu tepat. Iaitu menjadikan negeri akhirat sebagai tujuan utama kita ketika hidup di dunia, dan dunia ini hanya sebagai perantara wasilah. Sebagaimana pesan Nabi SAW kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ya, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil. Jadikanlah diri kamu ini di atas dunia ini, dalam kehidupan ini, seperti seorang pengembara atau seorang asing, orang asing, ya, atau orang sedang bermusafir, tidak menetap di satu tempat untuk selama-lamanya. Dia akan kembali ke negerinya, ke rumah asalnya. Rumah asal kita adalah syurga. Ya, datuk kita Adam AS dan isterinya Hawa AS adalah asal rumahnya di syurga. Dan kita akan kembali ke syurga. Tapi ada syarat untuk kembali. Kompasnya kena betul. Kalau pakai kompas yang salah, yang rosak, dia tak akan sampai ke destinasi. Sebab kompasnya tidak akan menunjuk untuk sampai ke situ. Kompasnya apa? Iman dan amal
soleh. Baik, itulah dia secara ringkas tentang zikir yang keempat. Dan zikir yang keempat ini khusus dibaca 10 kali pada solat subuh dan maghrib. Maka kita berbuat seperti itu. Kenapa? Nabi SAW melakukannya seperti itu. Tugas kita adalah ittiba, copy paste. Jangan masuk akal kita, apa salahnya? Zikir ni kan bagus juga ni. Kita baca jugalah. Ya, pada solat isyak, zuhur, asar. Sebab masa kita luas, lapang. Ya, kalau itulah alasannya, seolah-olah kita menuduh Nabi SAW, ya, tidak memiliki masa lapang ketika itu. Padahal masanya sangat luas. Nabi SAW boleh saja melakukannya. Tentu ada hikmahnya yang Allah Ta'ala sahaja yang mengetahuinya. Ya. Ada perkara yang kita tak boleh nak rationalize dengan akal. Dalam bab ibadah ni ada perkara, banyak perkara kita tak boleh rationalize. Dan tak boleh dibuktikan dengan fakta. Analisa, tak boleh. Betul kan? Contoh macam keberkahan. Mana boleh dibuktikan dengan matematik? Tak boleh dibuktikan dengan matematik, keberkahan. Ya, cuba kita akan dapat merasainya. Experience by ourselves. Ya. Syurga, neraka, mati. Mana boleh dibuktikan dengan, ya, eksperimen. Tak ada eksperimennya tu. Kita sampai saja di situ baru kita akan ketahui. Sebab tu ada perkara yang dalam urusan agama ini, ya, kita tidak boleh nak rationalizekan. Contoh, ya, contoh solat umpamanya. Kenapa solat 5 kali dalam satu hari? Tidak sekali je, kan senang. Betul kan? Tambah sama sekarang ni, orang kerja 24 jam. Ya. Al-Quran sebut apa? Kami jadikan malam untuk istirahat dan siang untuk bekerja, mencari rezeki. Waja'alna an-nahara ma'asya wa banai macam mana? Waja'alna an-nahara ma'asya wa banaina. Kayak tu sebelum tu. Waja'alna al-laila libasa, kami jadikan malam sebagai pakaian. Rehat. Waja'alna an-nahara ma'asya, dan siang untuk kamu cari ma'isyah, bekerja, cari rezeki, nampak tak? Di zaman Nabi SAW tak ada kerja shift, 3 shift tak ada. Dan begitulah umat di zaman itu. Sekarang non-stop 7 days. Ya, 7 to 7, 24 hours. Nampak tak? Ya, restoran 24 jam, Petronas 24 jam. Semua 24 jam. Ya, manusia begitu sibuk dengan dunia. Sehingga kerja malam, ada orang tidur, ada orang jaga. Ya Allah, berubah sekali aturan kehidupan manusia. Ini menandakan apa? Manusia menuju kepada kubur dunia. Nampak tak? 24 jam non-stop. Semua yang mereka buat itu urusan agama? Tak. Urusan dunia. Kilang 24 jam. Tak boleh berhenti. Dalam setahun. 1 hari je. Ya, buat turn around. Untuk buat preventive maintenance ataupun total breakdown. Tu bayangkan. Ada kilang langsung tak boleh berhenti. Ada operasi langsung tak boleh berhenti. Contohnya power hydro, contohnya. Air mengalir keluar tu kan. Pusing elektrik untuk seluruh negara. Betapa manusia hidup memang menjadi sempit mereka dalam urusan ibadah. Ya. Tengok contoh. Orang kerja shift malam umpamanya. Ya, pukul 11 dia masuk, pukul 7 dia balik. Kena bulan Ramadan, maka terlepaslah dia solat berjamaah. Tak sempat dia. Dia mengantuk lah. Dia nak solat tarawih. Sebelum nak pergi kerja, dia nak kena tidur dulu. Contoh. Maka rugi, banyak benda yang rugi. Ada orang kedai buka 24 jam bulan Ramadan. Bulan Ramadan pun 24 jam. Orang semua pergi masjid, dia jaga kedai. Jaga restoran, jaga kedai runcit. Nampak tak? Itu menunjukkan apa? Betapa umat di sekarang sangat terkasima dengan dunia. Kubur dunia. Padahal datang bulan yang terbaik, sepatutnya mereka on hold dulu. Sebulan saja Allah minta untuk memperbanyakkan ibadah kepada Allah. Serupa juga pada bulan-bulan yang kita sebut. Sekarang kita berada pada bulan Muharram. 10 hari yang terbaik di awal Muharram. Only take 10 days only for you to fully intensive. Lipat gandakan amal ibadah. Memperbanyakkan amal ibadah. Tapi berapa banyak manusia yang take this and grab this opportunity given by our Rabb, Allah Ta'ala. Banyak manusia tak peduli, tak tahu pun dia. 10 awal Muharram yang terbaik, 10 awal Zulhijjah yang terbaik dah berlalu. Rugi dia, dah berlalu. Nak retract, nak balik ke masa silam, tak boleh lagi dah. Sebab masa sifatnya 3. Satu, dia berlalu, dia tak akan kembali. Dan masa itu cepat sekali perginya.
Dan yang ketiga, masa tidak pernah menunggu kita. Ya, masa tak pernah menunggu kita. Dan betapa cepatnya hari ini sudah masuk hari Khamis. Dah masuk bulan Muharram. Ya, mana maghrib. Ya. Kalau ikut kalender miladi, memang masih hari Khamis. Tapi kita, kalender kita Islam. Masuk maghrib sudah masuk hari Khamis. Dah bermula lah. Ya, Masya Allah. Inilah dia. Betapa manusia tertipu daya dengan dunia. Namun akibatnya apa? Mereka terlalaikan, hilang peluang-peluang mereka untuk mempersiapkan diri mereka untuk negeri akhirat. Tiba-tiba malaikat maut sudah berada di sisinya. Tak sempat nak berwasiat, tak sempat untuk menguruskan harta yang banyak tu nak buat apa. Akhirnya harta tu tak memberikan manfaat baginya. Kalau dia bersedekah, banyak manfaat. Tapi kalau dia faraid sama anak dia, hanya itulah yang dia dapat. Ya, pahalanya, Masya Allah. Alangkah ruginya manusia yang tertipu dengan nikmat dunia. Sebab itu, ya, Allah ingatkan kita. Zikir-zikir ini mengingatkan kita supaya always we recalibrate ourselves. Every in between solat tu kita sibuk. Contoh subuh ke zuhur, paling sibuk ni. Banyak masa kita bekerja, betul kan? Masuk zuhur nanti kita reposition back ourselves. Tadi sibuk, barangkali banyak lalai, tak ingat dan sebagainya. Istighfar kepada Allah. Ingat kepada Allah yang maha memberi rezeki. Daripada zuhur nanti ke asar, masuk balik asar, betulkan balik diri. Ya, supaya sentiasa terikat dengan Allah Ta'ala. Baik, seterusnya zikir yang ke-5. Dia membaca Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ada ulama yang mengatakan zikir ini dibaca iaitu sebelum memberi salam, fi duburi kulli solah. Dan ini adalah wasiat Nabi SAW kepada siapa? Iaitu kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Bukan, Mu'az radhiyallahu an. Ya Mu'az, ya, ya Mu'az, Nabi SAW bersabda pada Mu'az, ya sesungguhnya aku menyintai engkau, ya Mu'az. Inni la uhibbuk. Sesungguhnya aku menyintai engkau, ya Mu'az. Fala tansa, dan jangan lupa. Ya, fi duburi kulli solah, pada penghujung dubur, ya penghujung solah, ya jangan lupa fala tansa, baca zikir ini. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dan hadis ini sangat agung sehingga dikenali sebagai hadis musalsal bil mahabbah. Yang ketika kita mempelajari hadis Nabi SAW, ini di antara hadis yang diijazahkan oleh guru kita kepada kita. Ya, ada dua hadis yang sangat terkenal yang diijazahkan pada guru ya dalam mempelajari hadis. Yang pertama adalah hadis dipanggil ya musalsal bil awwaliyah, yaitu hadis yang menjelaskan tentang irhamu, ya, man fil ard dan seterusnya. Kasihilah penduduk yang di bumi, nescaya penduduk yang di langit akan mengasihi kamu. Itu hadis musalsal bil rahmah, tentang kasih sayang. Yang ini adalah hadis musalsal bil mahabbah, iaitu cinta Nabi SAW ya, menjadi sunnah kepada kita. Bila kita menyintai, ya, mengasihi, menyayangi sesama muslim, ya, lelaki yang lelaki, perempuan dengan perempuan, disunah datang kepadanya dan kata, ya akhi, inni uhibbuka fillah. Wahai saudaraku, aku menyintai engkau kerana Allah. Inilah hadis ni, ya. Kemudian para syekh kita akan meriwayatkan hadis ini supaya kita jangan lupa berzikir dengan zikir ini yang sangat agung. Itu dipanggil apa? Hadis musalsal bil mahabbah. Ya, kemudian diikuti dengan lafaz ini. Jadi ini adalah dua tempat. Satu, ulama memahami perkataan fi duburi kulli solah itu adalah dubur itu adalah hujung. Dubur, perkataan kita ni dubur istilah bahasa, di penghujung. Ya. Jadi ada ulama yang memahami di hujung itu adalah ketika berada di hujung solat sebelum salam. Ketika berada di tahiyat, baca zikir ini. Ada ulama yang berpandangan baca setelah salam. Maka boleh saja dipilih salah satunya. Jadi Al-Ustaz kita Hafizahullah Ta'ala memilih pendapat yang kedua, iaitu dibaca setelah bagi salam. Maka ini adalah zikir yang dibaca di setiap 5 waktu setelah solat. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, tolonglah aku. A'inni, ya minta bantuan kepada Allah
Untuk apa? Ala zikrika, dapat berzikir kepadamu. Sebab berzikir adalah nikmat yang paling besar. Kita memiliki banyak masa. Ketika kita naik kenderaan dalam perjalanan ke pejabat, kosong waktunya. Betul kan? Daripada mengelamun, pegang steering kereta, ataupun pegang handle motosikal, apa yang kita buat? Pasang radio. Dengan celoteh DJ radio. Atau pasang lagu. Itu orang-orang yang rugi. Yang mengundang dosa lagi. Ya, apa yang perlu dibuat? Kalau tidak membuka radio untuk mendengar Quran, ataupun ceramah, ataupun perkara yang bermanfaat, lisan, ucapkan zikir. Apa zikirnya? Nanti akan datang zikirnya, contoh. Tapi zikir ini ya dibaca dalam solat, bukan hanya di solat, di luar solat juga. Itu 4 kalimah yang sangat agung. Ya, banyak zikirnya boleh baca. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Berat ringan di lisan, berat di timbangan. Yang paling berat apa? La ilaha illallah. Ya, sehingga 99 lembaran ya, bitokoh diletak, dia lebih berat. Hamba tu datang dengan penuh catatannya, banyaknya catatan dosa. Tapi bila dia letak, jadi sebelah timbangan kalimah la ilaha illallah, maka berat dia lagi. Ya, zikir-zikir ini ringan di ucapan, tapi sangat sulit untuk diamalkan. Kecuali orang-orang yang memiliki tekad, kesungguhan, kemahuan. InsyaAllah dia akan dipermudahkan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu kita minta, bagaimana dapat kemudahan itu? Inilah zikirnya. Mudahkanlah ya Allah agar aku dapat berzikir kepadamu. Dan zikir-zikir ini adalah zikir yang pelbagai yang diajar oleh Nabi SAW. Ada zikir yang mutlak, ada zikir yang muqayyad. Ada zikir yang Nabi SAW buka pada kita. Sebagaimana Allah perintahkan kita untuk mengingati Allah sebanyak-banyaknya. Itu bila Allah sebut demikian, maka ada zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW, iaitu kita boleh baca dalam apa saja keadaan. Ya, maka terbuka. Contoh macam tadilah. Ya. Iaitu subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Boleh dibaca dalam segala keadaan. Dan ada di tempat tertentu, dia diikat di situ. Ya. Jadi zikir ini adalah perkara yang sangat agung. Sebab itu Allah perintahkan, ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha dzikran katsira. Ya, hai orang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah dengan zikir sebanyak-banyaknya. Ya, berzikir itu ada pelbagai. Dan hendaklah seorang mukmin itu dicukupkan dengan zikir yang telah diajar oleh Nabi SAW. Banyak orang berpaling daripada zikir-zikir ini. Mereka membuat-buat memandai zikir-zikir rekaan guru-guru mereka. Ya, dengan cara-cara yang tertentu, dengan kaifiah-kaifiah yang tertentu, dengan bilangan-bilangan tertentu, dengan masa-masa yang tertentu. Yang tidak ditentukan, ditetapkan oleh Nabi SAW. Mereka mengganti. Ya, dan ini sungguh satu perkara yang merupakan musibah. Kerana apa? Mereka telah menyelisihi sunnah Nabi SAW. Ya. Sunnah Nabi SAW banyak mereka tinggalkan. Mereka ganti dengan gubahan-gubahan guru-guru mereka. Bahkan yang lebih parah ada di antara berzikir dengan cara yang salah. Ya. Tengok orang berzikir tarikat itu. Sampai terpekik terlulu. Sampai ya, berdiri. Sampai menari-nari, melompat-lompat terpekik terlulu. Ya, sampai bercampur bau lelaki dan perempuan. Ya, Masya Allah. Dengan goyangan-goyangan yang sungguh Islam berlepas diri daripada cara yang mereka lakukan itu. La ilah, Allah, macam-macam zikirnya. Ya Allah. Ya, Nabi SAW tidak sekali-kali mengajar cara seperti itu. Dan mereka dakwa itu adalah daripada agama yang mereka dapat daripada guru mereka. Dan guru mereka kononnya dapat langsung daripada Nabi SAW dalam mimpi. Ya, syariat berzikir itu bukan ditetapkan dengan mimpi. Ya, tapi ditetapkan dengan dalil yang telah sempurna menerusi Nabi SAW. Sebab itu para ulama kita di sepanjang zaman nak jaga di zikir ini, menyusun kitab-kitab. Ya, seperti ya Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Azkar. Seperti di zaman kita, seperti kitab ya, yang disusun oleh Syekh Dr. Said Al-Qahtani ya rahimahullah dalam kitab Hisnul Muslim, yang merupakan sebahagian daripada kitabnya tentang zikir-zikir dan wirid-wirid yang diajar oleh Nabi SAW. Begitu juga banyak seperti Syekh ya Abdul Razak Muhsin Al-Abbad hafizahumullah taala memiliki satu kitab 2 jilid tentang kitab Al-Azkar juga. Ya, bagus kitabnya. Ya, menjelaskan dan mensyarahkannya. Adapun Al-Azkar tidak ada syarahan, tapi disyarah oleh para ulama lain dalam berjilid-jilid. Masya Allah.
Jadi kita telah dicukupkan dengan sunnah Nabi SAW. Jangan kita berpaling. Ya, jangan kita berpaling kepada orang yang tidak memiliki keutamaan. Ya, kerana Nabi SAW yang memiliki keutamaan. Para guru kita tak ada keutamaan. Walaupun mereka mendakwa itu ini. Ya, tidak boleh dibuktikan. Ya, tidak boleh ditetapkan bahawa apa yang mereka ajar itu memiliki fadail. Tak. Ya, tak akan ada. Kerana yang diberikan otoriti untuk menetapkan amal ibadah dalam bab zikir siapa? Nabi SAW. Ya, Masya Allah. Sungguh ini perkara yang besar. Kemudian wasyukrika, bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepadamu. Sebab manusia ni majoritinya kufur nikmat Allah. Betul kan? La in syakartum wa qalilun min ibadiyas syakur. Allah sebut dalam Quran. Sedikit sekali hamba-Ku yang bersyukur. Ya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu hitung nikmat-nikmat Allah, pasti kamu tak akan hitung. Namun kebanyakan manusia lalai dalam mensyukuri nikmat Allah. Apa bukti lalai? Iaitu mereka sedikit sekali berzikir kepada Allah. Ya, sedikit sekali. Sedikit sekali ya mengucapkan alhamdulillah dan sebagainya. Apa yang sering mereka ucapkan? Keluh kesah, salah sana, salah sini, tak setuju, tak puas hati dan pelbagai lagi. Ya, padahal nikmat Allah diberikan pada mereka tak dapat dihitung, tak dapat dibalas, tak dapat dibayar. Ya, contoh yang paling besar apa? Cuba lihat nikmat. Nikmat ni jari. Nampak tak? Ada 5 jari tu kan? Ada tak sesiapa? Ya, saya jari saya putus. Saya nak jari awak sebelah ni, ganti balik. Saya nak jahit pada doktor kata boleh diambil jari ni. Nak tak kita potong jari kita bagi pada dia? Saya bayar awak 1 juta. Mau? Tak mau. Saya nak mata awak sebiji. Saya bagi 5 juta. Ya, nak bagi untuk mata anak saya yang buta sebelah. Doktor kata boleh tukar mata dengan mata lain. Mau tak? Betapa besarnya nilai ni seluruh anggota ni. Telinga ni. Ni kalau hilang sebelah apa jadi? Baru rasa hilangnya nikmat. Cacat tak hidup langsung jadi rupa. Nampak? Hidung. Gigi sebatang hilang. Hilang nikmat. Ganti yang gigi palsu. Tak akan selama-lamanya sama. Tak akan. Nampak tak? Betapa besarnya. Ya, betapa satu-satu anggota tubuh badan yang Allah bagi kita ini tak terhitung nikmatnya. Satu saja. Bayangkan ni satu seluruh anggota tubuh badan lengkap sempurna. Ya, sebab itulah ya Nabi SAW ajar supaya kita sentiasa dibantu oleh Allah Ta'ala untuk syukur terhadap nikmat-nikmat Allah. Ya, sebab itu Nabi SAW sebut dia antara perkara yang paling banyak memasukkan wanita ke dalam neraka. Kenapa? Kenapa? Kerana mereka kufur. Kufur tu mana apa? Mereka tidak syukur. Lalu para sahabat tanya, adakah mereka itu kufur kepada Allah? Bukan. Jawab Nabi SAW, mereka itu kufur terhadap suami. Iaitu mereka tidak bersyukur dengan apa yang diberikan suami kepada mereka. Sehingga mereka mengatakan, kau ni tak ada apa satu pun yang aku dapat daripada engkau. Contoh begitu. Ya, hidup lama dah, 20 tahun, 10 tahun. Seorang cincin pun tak dapat. Suami apa macam ni? Tu. Dengan satu ucapan. Ya. Tapi kalau isteri ni tak belajar, tak dengar hadis Nabi SAW, pasti mereka akan melanggar perkara-perkara ini tanpa sedar. Ataupun mereka sedar. Tak puas hati dengan suami. Itu tak kena, ini tak kena. Padahal suami itu keluar siang malam cari rezeki. Dengan segenap usaha dia. Pelbagai cara. Namun, itulah yang dia dapat. Ya, tengok jiran sebelah tu. Pakai kereta baru. Abang ni sejak dulu lagi betul buruk. Betul cabut ni lah. Tu dia keluar bahasa tu. Ini kufur kepada suami. Ya, kenapa? Tak bersyukuri nikmat susah payah suami. Padahal suami keluar mencari rezeki dengan cara yang halal. Ya, paksa suami nak itu, nak ini. Tengok orang sikit maju. Orang pakai kereta baru, dia nak kereta baru. Orang tukar sofa baru, dia pun nak tukar sofa baru. Ya. Jiwanya tak pernah tenang. Dia sentiasa buat perbandingan. Kesalahannya mana? Dia buat perbandingan suaminya dengan suami orang lain. Sungguh ini satu perkara yang sangat dilarang dalam agama. Tapi kalau isteri tak dididik seperti itu, maka jadilah seperti itu. Ya, maka ini sungguh satu kebinasaan. Sebab itu Nabi SAW ajar kita sentiasa bersyukur. Nak bersyukur ni berharap kepada Allah. Allah akan lontarkan kepada kita iaitu nikmat, mudah dan sentiasa bersyukur di atas nikmat Allah. Kemudian seterusnya apa minta? Wa husni ibadatik, iaitu dapat beribadah dengan baik kepadamu ya Allah. Bila kita lakukan ibadah, kita lakukan yang terbaik. Contoh kita solat dengan cara yang terbaik. Bukan solat hanya nak mengejar bilangan rakaat untuk menunaikan yang fardu. Itu saya tak. Tapi kita nakkan jadi ibadah kita itu ibadah yang mendapat
kecintaan daripada Allah Ta'ala. Dapat recognition daripada Allah. Dapat reward daripada Allah Ta'ala. Maknanya apa? Kita lakukan sesuai, sempurna, memenuhi segala ketentuan-ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah yang menerusi Nabi SAW. Baik, selesai. Jadi, besar sekali faedah ya zikir ini yang merupakan doa. Kemudian membaca tasbih, tahmid dan takbir dengan salah satu dari cara berikut ini. Ini iaitu cara bertasbih ni banyak cara. Ya, tapi cara yang biasa kita sebut adalah satu-satu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 33 33. Itu bentuk yang sering kita dengar dan kita amalkan. Kemudian ditutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baik, ini adalah ya merupakan zikir yang terangkum padanya 4 kalimat yang sangat agung. Betul kan? Yaitu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah merupakan 4 kalimah yang paling agung. Kemudian disusuli dengan penutupnya wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau zikir yang kedua, yang ketiga di awal. Yang ini zikir yang awal itu dibawa ke belakang, ditutup. Ya, dalam zikir subhanallah. Ini salah satu wajah bagaimana kita berzikir. Ya, 33 33 33 ditutup dengan la ilaha illallah ini. Ada yang kedua caranya adalah yaitu subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Ada cara ketiga, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 34 kali. Dan ada lagi banyak bentuk-bentuk yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam berzikir sesudah solat. Ada yang diajar oleh Nabi SAW 10 10 10. Ada yang diajar oleh Nabi SAW digabungkan semuanya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 33 kali. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 33 kali. Jadi banyak bentuk wajahnya. Jadi sesekali kita baca yang itu, sesekali kita baca yang ini. Untuk apa? Untuk 3 perkara. Iaitu pertama, ya, menghidupkan sunnah. Yang kedua, menjaga sunnah. Yang ketiga, mendapat faedah daripada sunnah yang berbeza-beza itu pada pembentukan jiwa kita. Ada banyak bentuk dia. Oh, ada belakang ni. Syekh kita sebut di belakang ini. Ya. Baik, sekarang kita nak dapat faedah daripada zikir ini. Yaitu zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kita lihat dari sisi keutamaan 4 kalimah yang agung ini. Sehingga posisinya di tempat yang sangat penting sesudah solat. Kalau kita tidak sempat berzikir ketika kita duduk setelah solat, barangkali kita sibuk. Ada orang ketika dia solat, sama ada bersendirian atau berjamaah, disebabkan ada urusan tertentu, dia bangun awal. Setelah dia bagi salam, langsung dia bangun. Dan itu tidak salah. Ya, dan itu bukan dikatakan su'ul adab. Tidak. Sebab ada kadang-kadang orang mengatakan buruknya perangai, lepas bagi salam terus bangun. Ya, ini tak berzikir lah ni. Betapa orang, ya, kebanyakan seperti itu, cara ya tasawurnya sangat salah. Kenapa? Berprasangka buruk. Alangkah baiknya dia dahulukan berprasangka baik. Dan yang lebih parah dia mengatakan, ini kelompok tertentu. Ini kelompok Wahabi ni, tak berzikir lepas solat. Sungguh mereka itu sedang mempersiapkan diri mereka untuk rugi di negeri akhirat. Alangkah baik dia dahulukan baik sangka. Barangkali kawan tu nak bergegas ke tempat kerja. Barangkali kawan tu nak bergegas ya ke bilik air. Barangkali ya orang tersebut bergegas untuk menghantar isterinya atau dirinya ke hospital. Banyak kemungkinan-kemungkinan. Dan Nabi SAW pun pernah berada dalam situasi itu. Menunjukkan bolehnya seseorang bangun setelah salam, langsung pergi balik ke rumah. Sebagaimana Nabi SAW tiba-tiba satu ketika setelah memberi salam, Nabi SAW melangkahi bahu-bahu sahabat dia radhiyallahu anhu balik ke rumah. Kemudian datang semula. Ataupun para sahabat tanya Nabi SAW, kenapa balik cepat sangat bergegas? Nabi SAW ya menyebutkan ada harta di rumahnya yang belum dibahagi-bahagikan. Teringat, balik ambil terus diberikan. Sebab Nabi SAW tidak menyimpan sesuatu di rumahnya. Tu disampaikan hak kepada orang yang berhak. Masya Allah. Jadi para ulama mengambil kesimpulan hukum di situ, bolehnya seseorang jika ada urusan, ada keperluan, selepas saja bagi salam, bangun dan pergi menyelesaikan urusannya. Ini kan dia. Tapi ada penceramah kadang-kadang kata buruk adab.
Ya, kurang ajar kepada Allah. Lepas solat tak berzikir, tak berdoa. Ya, dia sebenarnya yang kurang ajar. Kenapa? Kerana dia tak faham tentang sunnah. Dan perkataannya berbahaya. Dia nak menyalahkan orang yang sebenarnya tak bersalah. Dia menyalahkan Nabi SAW. Kerana Nabi SAW membenarkan seseorang. Dan kena ingat, berzikir setelah solat itu bukan wajib. Jadi jangan jatuhkan hukum seperti itu. Ya, kalau dah jatuh hukum seperti itu, maknanya wajib. Dia mewajibkan sesuatu yang tak diwajibkan oleh Allah dan Rasul, musibahnya lagi. Ingat. Ya. Namun, bila kita tidak ada apa-apa keperluan, yang terbaik duduk, berzikir sampai selesai. Namun, jika pilihan yang pertama itu tidak dapat dilakukan ketika dia bangun, bukankah masanya lapang, luas? Dalam perjalanan, dia berzikir. Kena ingat, berzikir itu boleh dilakukan dalam apa sahaja keadaan. Kecuali di tempat yang dilarang. Dalam bilik air, umpamanya. Dalam tandas, dilarang. Ya. Boleh faham? Ni jangan salah faham. Jangan menyalahkan seseorang, apatah lagi menghukumkan dengan sesuatu yang dilarang. Tidak boleh dihukum. Seperti mengatakan kurang ajar, kurang adab. Ya. Ni puak Wahab dah ni tak ada kerja lain. Bukan nak berzikir. Ya, Masya Allah menuduh dengan zolim. Ya. Baik sangka. Ya, Masya Allah. Baik. Jadi kalimah Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah merupakan kalimah yang sangat agung. Ya, sehingga banyak hadis-hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang keagungan kalimah ini. Di antaranya, kalimah ini merupakan kalimah yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Ya, ahabbul kalami ilallahi arba'un. Ya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Ya. Perkataan, ucapan yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala ada 4. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. La ilaha illallah, tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Agung, Maha Besar. Tidak mengapa engkau memulai dari mana saja. Ini zikir apa? Bentuk terbuka. Bila-bila pun boleh ucap. Yang ini Nabi SAW kaitkan dia dengan lepas solat. Maka kita baca di tempat solat. Maknanya zikir ini satu khusus di tempat solat, setelah bagi salam, satu lagi terbuka. Kita naik kenderaan, kita duduk di dapur, isteri sedang memasak. Daripada dia menyanyi, bernasyid yang bukan-bukan, ya, dengar celoteh DJ yang bukan-bukan, baiklah dia berzikir. Ya, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Mana-mana satu pun boleh. Ya, nak diurutkan Allahu Akbar dulu, Subhanallah kemudian, ya, nak berapa bilangan, terserah pada dia. Jangan jadi pula penceramah, ya, mengajar hari Isnin, Subhanallah 1000. Hari Selasa, Alhamdulillah 1000. Hari Rabu, Allahu Akbar 1000. Hari Khamis, La ilaha illallah 1000. Hari Jumaat, Astaghfirullah 1000. Ini, ya, bid'ah. Ya, jangan dibuat seperti itu. Kerana zikir yang tidak ditetapkan, diikat dengan waktu dan bilangan oleh Nabi SAW, jangan kita pandai-pandai pergi mensyariatkan sesuatu. Ini kaedah dalam ibadah. Ya, jika dia ikat seperti itu, maka dia mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan oleh Allah dan Rasul. Bila Nabi SAW buka, maka kita buka. Jangan kita tutup. Ya, bila Nabi SAW tutup, jangan kita buka. Contoh macam zikir ini. Ya, zikir setelah solat. Nabi SAW ajar kita 33, 33, 33. Satu rimus. 33, 33, 34. 33, 33, 33 ditutup dengan La ilaha illallah tadi. Ya. Ataupun, ya, Subhanallah 33, 3 in 1, 33 kali. Ataupun, ya, 25 kali disebut sini. Atau 10, 10, 10. Maka jangan pula kita buat aturan baru. Setelah selesai solat, kita buat Subhanallah 100. Alhamdulillah 100. Allahu Akbar 100. La ilaha illallah 100. Atau apa saja pilihan. 313 ke, 1000 ke, sejuta ke. Ini bid'atun dolalah. Jangan dibuat. Walaupun niat baik. Sebab kita dah sebut dah. Satu kaedah. Ya, lau kana khairan la sabaku na ilai. La sabaku, ya. Jika suatu perkara itu baik, maka tentu para sahabat dah mendahului. Dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu tegur orang yang berbuat amal zikir, ya, dengan niat baik. Lalu apa kata beliau? Radhiyallahu anhu, kam min muridin lil khair lan yusibah. Berapa banyak orang yang menginginkan kebaikan, tak meraih apa-apa. Baik, seterusnya, apakah lagi faedahnya? Kata Nabi SAW,
Zikir ini yang 4 yang tadi ucapan tadi adalah zikir yang amat dicintai daripada sinaran matahari terhadap dunia dan seisinya. Sebagaimana sabda Nabi SAW, la an aqul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Ya, zikir 4 tadi kata Nabi SAW, lebih aku cintai daripada apa-apa yang disinari matahari dunia dan seisinya. Apa maknanya? Zikir tu lebih apa? Lebih besar, lebih agung daripada sinaran matahari yang memberi manfaat terhadap bumi ini. Besar tak faedahnya? Besar sekali faedahnya. Ya. Kemudian di antara keutamaan 4 kalimah ini adalah dihapuskan dosa-dosa bagi orang yang berzikir dengannya. Sebagaimana ya yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhu. Dia mengatakan Nabi SAW bersabda, "Ma 'alal ardi ahadun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah illa kuffirat anhu khatayahu walau kanat mithla zabadil bahr." Tidak ada seorang pun di muka bumi ini yang mengucapkan kalimah tadi tu, ya, maka kecuali kesalahan-kesalahannya akan dihapuskan sekalipun seperti buih di lautan. Dan termasuk keutamaan 4 kalimah ini adalah ia akan menjadi tanaman-tanaman di dalam syurga. Oh, syurga boleh ditanam. Bukan masuk syurga baru nak tanam, tak. Di dunia kita tanam, nanti di syurga dia tumbuh. Apa dia kalimah ini? Laqitu Ibrahim lailata usriya bi faqala Muhammad ukri ummataka minnis salam wa akhbirhum anna jannata tayyibatut turbati azbatul ma'i wa annaha qi'anun wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Aku bertemu dengan Ibrahim AS di malam aku diisrakan. Dan beliau AS berkata, wahai Muhammad, sampaikan salam dariku kepada umatmu. Dan beritahukan kepada mereka bahawa tanah syurga itu baik, yang subur dan airnya segar. Dan tanah syurga itu rata dan tidak memiliki pepohonan. Tanah syurga. Secara syurga itu bertanah dan rata. Maka sesungguhnya tanaman-tanaman syurga itu adalah 4 kalimah tadi. Jadi ya, tanaman di syurga nanti dengan kalimah ini. Ya. Kemudian termasuk keutamaannya adalah kalimah ini, ya, dia lebih utama di sisi Allah. Ya. Dia amat ya, utama di sisi Allah, yaitu kecuali ketika seorang diberi umur yang panjang dalam Islam. Ya, kerana apa? Kerana seringnya dia mengucapkan ini menunjukkan betapa dia ingat dan dekat ya dengan Allah Ta'ala. Dan banyak lagi faedah-faedah 4 kalimah ini, ya, di antaranya menjadi perisai baginya, ya, daripada dijatuhkan, dihumbankan ke dalam neraka. Tu 4 kalimah merupakan perisai orang yang mengucapkannya dari api neraka. Dan Nabi SAW bersabda, khuzu junnatakum. Nabi SAW bersabda, ambillah perisai kamu. Lalu para sahabat berkata pada Nabi SAW, wahai Rasulullah, apakah ada musuh yang datang? Lalu Nabi SAW bersabda, la, walakin junnatakum minan nar. Qulu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Fa innahunna ya'tina yawmal qiyamati mujannabatin wa mu'aqibatin wa hunnal baqiyatus salihat. Ya, tidak, akan tetapi ambillah perisai kalian itu dari neraka, yakni dengan mengucapkan 4 kalimah tadi. Kerana 4 kalimah itu nanti akan datang di hari kiamat sebagai mujannabat, maknanya apa? Yang berjalan di sisi kita, dan sebagai muaqibat, yang berjalan di belakang kita. Maknanya dia perisai menjaga kita. Keempat itu merupakan kalimah al-baqiyatus salihat, kekal pahalanya hingga hari kiamat, dan maslahat atau berguna bagi para pembacanya. Ya. Dan yang terakhir di antara sekian banyak, yaitu keutamaan 4 kalimah tersebut, bahawa 4 kalimah tersebut bersandar di sekeliling Arash Ar-Rahman, dan kalimah-kalimah itu bersuara seperti suara lebah sambil menyebut orang yang menyebutkan kalimat itu. Masya Allah, ini imani saja bagaimana kalimah itu nanti bersandar di sekeliling Arash Ar-Rahman.
Masya Allah. Dan bersuara seperti suara lebah. Dan menyebut orang yang mengucapkan kalimah itu. Ya, sebagaimana dalam hadis Nabi SAW. Sesungguhnya sebahagian daripada zikir kamu kerana keagungan Allah adalah tasbih, tahlil dan tahmid. Kalimah-kalimah itu ya, bersandar sekeliling aras sambil bersuara seperti suara lebah, menyebut-nyebut orang yang mengucapkan kalimah tersebut. Tidaklah salah seorang daripada kamu menginginkan ada sesuatu yang selalu menyebut-nyebut namanya. Itu di arasy Allah. Menyebut-nyebut kita ni yang berzikir dengan 4 kalimah itu. Dan banyak lagi faedah-faedah kalimah itu. Baik. Jadi ini di antara ya, faedah kita berzikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya, dan nanti akan datang penjelasan setiap satu kalimah itu. Ya, tentang keagungan faedahnya kita berzikir subhanallah, iaitu kita ya menyucikan Allah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, ya puji bagi Allah, subhanallah, kita maha suci Allah. Allahu akbar, membesarkan Allah. La ilaha illallah, kalimah yang agung. 4 kalimah nanti ya, yang sekiranya kita tadaburi maknanya, tentu akan terkandung padanya faedah yang sangat besar. Ya, contoh macam kalimah alhamdulillah, itu puji, segala puji bagi Allah. Tengok suratul Fatihah dimulai dengan alhamdulillahirabbil alamin. Ya, dan di dalam Quran ada 4 surah yang Allah mulai dengan pujian terhadap dirinya, alhamdulillah. Surah Al-An'am, surah Al-Kahfi, surah Saba dan surah Fatir, selain daripada suratul Fatihah. Dan begitu juga di situ akan banyak penjelasan-penjelasan. Nabi SAW menjelaskan secara terperinci satu-satu ya kalimah ini. Maka tugasan kita adalah lihat perbahasan ya para ulama tentang 4 kalimah ini. Fahami, hayati, jiwai dan berjalan di atasnya. Semoga Allah kurniakan kita lisan yang sentiasa ya, iaitu berzikir kepada Allah dalam segala keadaan. Ya, di tempat-tempat yang kita diperintahkan untuk berzikir dengan tidak terikat dengan bilangan, ya dengan waktu, maka berzikirlah kita bila ada kesempatan. Sambil kita ya bertani, sambil kita ya berjalan, ya sambil kita di dapur, sambil kita duduk-duduk, ya dan pelbagai dalam perjalanan, ketika kita bermukim dan pelbagai lagi. Baik, insyaAllah panjang umur kita akan sambung, yaitu zikir yang seterusnya, yaitu ya membaca ayatul kursi. Baik, selesai sudah. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, boleh ingat zikirnya? Mari kita baca sama-sama zikir yang ketiga, keempat, kelima dan keenam. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah. Wa la na'budu illa iyyah. Lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahud din walau karihal kafirun. Kemudian zikir yang keempat dibaca khusus pada subuh dan maghrib 10 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian membaca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kemudian berzikir subhanallah 33 kali, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ataupun bacaannya subhanallah 33 kali. Ikut. Alhamdulillah, Allahu akbar. Bila sampai Allahu akbar 34. Ya, 33 34 jadi 100. Yang tadi 33 dicukupkan 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku ila akhir zikri. Kemudian
Cara yang keempat, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Baca. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. 33 kali. Atau subhanallah, Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 25 kali. Ada lagi? Ya, tapi cukup setakat itu. Ada yang 10 kali 10 10. Ya, dan ada lagi ya bentuk-bentuk yang pelbagai yang diajar oleh Nabi SAW, maka pelbagaikanlah. Ya, cukup setakat itu. Mudah-mudahan kita dapat menghidupkan sunnah Nabi SAW dalam berzikir sesudah ya salam dalam solat 5 waktu. Kemudian nanti akan disusuli dengan membaca ayatul kursi yang besar sekali faedahnya bila kita tadaburi dan ambil faedah daripada 10 perkara yang terkandung di dalamnya. Setiap di dalam surah Al-Kursi ini, ayatul kursi terkandung 10 kalimat yang berdiri sendiri, yang akan datang nanti penjelasannya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Ta'ala memberkahi majlis kita dan memberi manfaat kepada kita. Semoga Allah menjadikan kita seorang yang faqih. Ya, semoga Allah menghidupkan kita dan mematikan kita di atas Islam dan sunnah. Allahumma ahyina wa amisna ala Islam was sunnah. Dan dengan itu semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat bersama dengan pengarang kitab ini, Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, yang telah memberi kita ya ilmu yang bermanfaat. Ya, semoga dapat bersama kita kesemuanya nanti di dalam syurga Firdaus bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita cintai, yang kita sayangi, yang kita ridhoi, yang kita teladani. Ya, ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.